makan betul-betul loh. Hai. Apa? Bergantung. Oh, oh, dah teman. Teman-teman. Boleh teman. Oh, deh. Eh. Ada. Ho, ore. Oh, pokoknya kada. Woohoo! Mantap. Pokoknya bahaya lah. Ini dia, kami punya Tuan PPD baru datang daripada Kusik menyambut kedatangan timbalan Ketua Menteri diiringi oleh diiringi, nah, ya, itu dia. Iya, ini dia Tuan Jaminus. Wow, wow. Iya, Tuan Jaminus daripada Kusik. Dia baru balik dari Kusik. Ini kedatangan timbulan Ketua Menteri. Inilah jalan paling mencabar. Ya, mantap. Mantap. Mudah-mudahan tidak berjam. Oh, ya.